Hello peminat superhero daripada Indonesia, apa khabar? Hari ini saya nak buat video tentang superhero DC, superhero bumi langit. Kegemaran saya yang saya rasa tertarik dengan cerita ni, iaitu Perpati, kekasih kepada Gungala. Sorry, dah lama saya nak buat video berita tentang dia, tapi belum kapal dengar berita ataupun video belum kata ni. Tapi ada orang buat video ni, katanya pengarah yang pernah mainkan World, dia akan mengarahkan filem apa ni, Godam tu akan buat filem tu apa ni, yang berasal daripada Malaysia tu akan mengarahkan filem Perpati. Tapi katanya si Anwar yang akan mengarahkan filem Perpati. Tak tahu lah mana satu dia betul. Jadi saya tertanya-tanya, adakah perbuatan kostumnya sama dengan Gugala? Sebab mereka berdua orang ni dua-dua pasangan kekasih. Harusnya mesti dua kostum tu mesti lah sama. Perbuatan kostum tu mesti di tempat sama, iaitu barang diimport kan. Ya, Perpati iaitu karakter dia, nama sebenarnya Bulan, dah muncul dah dalam filem apa ni, Gugala. Dia bekerja sebagai wartawan, tapi dalam filem tu dia bekerja macam pekerja pasar je, pedagang. Jadi saya tertanya, adakah dia ni pedagang ataupun wartawan yang menyamar dia pedagang? Perpati akan dibuat filem, saya tertanya, akan kisahnya akan sama macam komik ataupun diubah? Saya harap tak. Saya harap Bumi Langit berjaya dah buat filem yang terbaik kali ni. Tapi saya masih tertanya, Bumi Langit buat filem tu sendiri atau mereka pun dikarap oleh studio berita daripada Amerika ataupun Indonesia ataupun syarikat berita ni? Saya pun tak tahu. Ada logo syarikat berita tapi saya tak pastilah betul ke ni Disney yang uruskan ataupun syarikat berita tu yang uruskan. Wah, pun tak tahulah yang mana satu yang uruskan Bumi Langit tu. Sebab wah tengok video tu, wah tak faham sangat bahasa Indonesia. Wah cuba faham sikit. Wah cuba faham je sikit. Malumlah orang Malaysia ni asyik buat drama sampai sampai bahasa, sampai cerita drama Indonesia semua datang sini. Cerita aksi, cerita tu lain semua tak datang. Asyik buat cerita drama yang komedi, jadi cerita aksi yang tu semua tak ada. Sebagai ni, Malaysia boleh buat macam Bumi Langit lah, aksi, horror dan lain-lain. Kenalah gabungkan romantik, horror, sedih dengan percintaan sekali baru laku filem superhero. Tapi sekarang ni Malaysia ni tak pandang serius pasal perbuatan filem, hanya buat main-main saja. Mula-mula dengar Bumi Langit, saya ingatkan ni syarikat penjaga alam sekuriti tadi. Macam alam sekuriti lah. Rupa-rupanya syarikat komik lah. Syarikat komik. Ingatkan syarikat yang jaga pokok-pokok bumi tu. Tak apalah. Sebagai filem apa ni, Perpati cepat-cepat dibuat, tunjukkan video trailer je terlebih dahulu. Okey, itu saya cakap. Sekarang tu, saya kata tu. Bye. Jangan lupa subscribe untuk channel. Bye.